dia punya wire mesti banyak. Tapi dia wire sikit je. Bila wire sikit ni, possible untuk looping tu ada lah. Ada sikit sangat wire ni. Macam tak logik lah. Apa tu rumah besar ni, kabel mesti banyak lah. Jadi, kabel dia, kalau kata dia, size dia berapa? Kabel dia, banyak tiga nanti. Nampak ni? Banyak tiga kuat. Wire ni. Tujuh. Besok yang wire terbakar rumah, kabel pakai beli lah. Besok duduk tinggi sangat, tak ada bawa. Dia petuk, putus ke, cair ke. Dah terbakar. Patut 7 core, 3 core. Banyak. Nak kata macam ni, ni butuh 3 core pak tak? Semua 3 core. Banyak 3 core. Patut geram yang 7 line. Lepas tu, sikit sangat wire kecil ni. Sikit sangat ni. Rumah cik besar, tapi wire sikit. Jadi biasanya macam ni, looping banyak lah. Dia looping banyak, tu yang biasa lah jadi terbakar tu. Patut tadi, kabel bumi cik pun kecil je ni. Ada kabel bumi ni, saya rasa ni. Reja, ni bumi daripada bawah, daripada tanah. Patutnya kita pakai size 10 ni. Atau pada tahun 16. Saya cuba kan cik buat wiring balik ada rumah nanti. Sebab wiring kecil ni tak sepulang selamat. Tapi kalau dia dapat pakai rumah pun.